السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du Puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa ta'ala Tuhan sekalian alam Selawat serta salam ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda para sahabatnya dan para pengikutnya Sehinggalah ke hari kiamat uh, Alhamdulillah pada malam ini Kita ada peluang untuk berkuliah juga Walaupun Al-Fadil Ustaz Abu Asma' Yunus tidak dapat hadir Jadi Abu Talha minta supaya Anak ganti Nek untuk sama-sama kita menghidupkan juga majlis ilmu pada malam ini insyaallah. Jadi mungkin malam ni tak begitu panjang lah Ni kita berhenti. Berapa nak berhenti ni? 12. Ya, 10 suku pada darah. Baik, hari ni yang betul saja dialah dia telefon tadi dan kita bincang tentang bagaimana mempersiapkan diri menghadapi kematian. Tajuk ni sebenarnya bukanlah tajuk yang ada kesinambungan dengan kitab kita baca tu. Tapi oleh kerana dia dalam sehari dua ni kita banyak dengar cerita mati. Tambah-tambah pula dunia sedang dilanda dengan virus corona ni. Sehingga menyebabkan untuk update malam ni Confirm case 99,600 case Dan kematian sudah 3,402 orang Malaysia sekarang 83 confirm case Termasuk yang dulu lah Belum ada kematian lagi tapi <coughs> Indonesia pun dah ada kan Berapa? Empat dah sekarang jadi semua ni sebenarnya adalah satu ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala untuk mengingatkan kita sebagai manusia. Betapa di zaman sains dan teknologi, perubatan manusia begitu hebat. Hospital dah semakin canggih. Peralatan-peralatan perubatan dah semakin canggih kemudahan rawatan juga dah semakin banyak tiba-tiba Allah hantar satu virus yang manusia tak pernah jumpa bererti Allah Azza wa Jalla berkuasa menciptakan daripada tak ada kepada ada sesuatu yang baru tu mudah saja diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi habis segala tamadun dunia kelam kabut Cina kelam kabut Amerika kelam kabut. Nek. <tuh> Arab pun kelam kabut. Kita sendiri pun hari tu masa okey dah sekarang ni mula rasa debah. Dan baru je mereka nak mula apa tu uh, trend dia menurun datang pula gelombang kedua corona yang sudah bermutasi dan dengan kekuatan yang lebih daripada yang sebelumnya. Sehingga gelombang kedua ni sukar sedikit nak dirawat berbanding yang pertama. Allah Subhanahu wa taala sebenarnya nak mengingatkan kepada kita betapa kalau Allah berkehendak semua tu mudah bagi Allah. Dan Allah Subhanahu wa taala juga nak mengingatkan kita sebagai manusia bahawa semua kamu pasti kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kulluman 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram setiap yang ada itu pasti akan binasa dan yang tinggal adalah Allah Subhanahu wa taala dhul jalali wal ikram maka kita mengambil peringatan itu hari ini kita bicarakan tentang bagaimana seharusnya kita mempersiapkan diri menghadapi sesuatu yang dinamakan mati. Ada syair mengatakan malam yamut bi mata bi ghairihi tanawatil asbab wal maut wahid. Siapa yang tak mati dengan pedang, dia akan mati dengan lain daripada pedang. Berbezanya sebab mati akan tetapi mati tetap sah satu. Mati tetap satu. Jadi berbeza sebab itu ada sebab kemalangan, ada sebab sakit, ada sebab umur yang tua, ada sebab macam-macam. <coughs> ada sebab jihad, mati terbunuh, wa'atil asbab. Berbezanya sebab-sebab. Wal ma tuahidun dan kematian itu satu menunjukkan bahawa saat kita mati kita semua akan kembali ke satu destinasi. Tak kira lah sebab itu, wabak yang melanda Dia berbeza mengikut Siapa yang menimpanya <coughs> Makna orang kata wabak ni bala Tapi kalau dia menimpa orang kafir Betul lah bala Andai dia menimpa orang mukmin, Maka dia jadi Ujian bagi orang mukmin Dan akhirnya dia mati Dalam keadaan dirahmati oleh Allah Mati itu sama Tapi destinasi nanti Setelah daripada kematian Sama ada syurga ataupun neraka Itu kembali kepada amalan masing-masing Lalu Allah subhanahu wa ta'ala Menyatakan dalam surah Ali Imran Ayat 185 Kullu nafsin zaiqatul maut Wa innama tuwaffawna ujurakum Yawmal qiyamah Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wamal hayatud dunya illa mata'ul Siapa yang selamat daripada api neraka kemudian dimasukkan ke dalam syurga maka orang itulah orang yang ber, berjaya Jadi kalau wabak ni menipu orang dulu mula-mula kita kata kena di China oh ni adalah bala bala sebab orang Cina ni bunuh orang Islam di Yoga sekarang ni kena pula di Mekah orang kata tu bala jugalah wabak ni bila dia timpa dia kena belaka. cuma kalau kena pada orang kafir mati orang kafir tersebut dia menjadi ahli neraka kalau kena orang mukmin mati orang mukmin tersebut dia menjadi ahli ahli syurga jadi wabak tu secara sendiri adalah salah satu sebab Allah Azza wa Jalla menunjukkan kekuasaannya. Dia bukan bala kepada semua orang tapi dia bala bagi orang yang kufur tetapi dia adalah sebab kematian bagi orang yang beriman. ramai juga sahabat-sahabat yang meninggal dalam taun amwas yang berlaku pada zaman tabi'in dulu <coughs> sehingga Syam ramai ribuan orang mati berlakunya ta'un ha. jadi wabak ni bila datang habis kena berlaku tak kira lah siapa yang berada di dalam sebab tu menjadi satu sunnah apabila kena wabak orang yang berada dalam kawasan wabak tu tak keluar dan orang yang berada di luar tidak masuk ke dalam sebab tu juga antara fiqahnya kita tidak bermusafir waktu ni eh? Jangan tiba-tiba dia kata dia saya beli tiket dah. Nak no, macam mana dia beli tiket kena pergi juga di Jepun. Padahal Jepun tu kawasan yang banyak kan kena kena penyakit. Ataupun walaupun dia pergi <coughs> ke mana? Saya dah beli tiket nak pergi Korea. Tak payahlah beli tiket tak beli tiket sunnahnya bila berlaku sesuatu wabak kita tak pergi ke kawasan wabak. Dan kalau orang duduk dalam kawasan wabak dia tak keluar daripada kawasan wabak tersebut. Supaya apa? Supaya dia tidak merebak keluar <coughs> Baik Jadi hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Itulah yang namanya kematian Semua itu adalah sebab-sebab Allah nak mendatangkan sebuah kematian kepada manusia Walau beberapa tahun umurnya sudah hidup Walau beberapa hari umurnya hidup Tatkala Allah menginginkan kematian maka setiap manusia akan dijemput kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. <coughs> Orang bimbang dengan kematian sebab wabak, sebab ramai-ramai. Tapi sebenarnya kematian ni kalau tidak kerana wabak pun memang kita kena takut. Sebelum datangnya wabak ni, pak kita ni dah banyak dah cerita mati tiba-tiba. Mati tengah tidur, mati lepas main badminton, mati dalam solat, mati macam-macam mati. Jadi wabak ni datang untuk menguatkan lagi eh ketakutan manusia terhadap sebuah kematian. Kam min habibin nafanahu. Berapa dah orang-orang yang kita sayang sudah kita kebumikan. Berapa ramai dah orang yang kita hormati juga kita kebumikan. Dan berapa ramai dah dari sanak saudara kita yang sudah pergi meninggalkan kan kita. Jadi tidak tinggal bagi kita melainkan kita mempersiapkan diri sebelum tiba waktunya dia datang kepada kita. Di saat dia datang, kita tak boleh nak undur walau sesaat dan kita tidak tak boleh nak tangguh walaupun sesaat. Sesaat. Baik. <coughs> uh, dan Allah Subhanahu Wa Taala sendiri dalam surah Al-Hashr ayat 18 sehingga 20 Allah Ta'ala kata pesan kepada orang-orang beriman Ya ayyuhalladhina amanu taqullah Wal tanzur nafsun Ma qaddamat ligadin Wa taqullah Inna allaha khabirun bima ta'amalun Wahai orang beriman bertakwalah kamu kepada Allah Dan Wal tanzur hendaklah satu seseorang atau satu sesuatu jiwa melihat apa yang dia lakukan untuk esok hari wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun Allah Maha mengetahui dengan apa yang kamu lakukan jadi Allah suruh kita persiapkan dalam masa yang sama akidah kita tetap saja sakit ni bukanlah yang mendatangkan kematian ada orang bimbang corona, corona tu kena mati, kena mati. Hak mati 3 setengah. Yang sudah sembuh ada lebih kurang 50000. <coughs> 50000 dah orang sembuh daripada sakit ni di seluruh dunia. Setelah di kemudian dirawat, dah 50000 dah orang sembuh. Bererti corona virus tu sendiri bukanlah penyebabnya kematian. Cuma Allah Azza wa Jalla memberikan ketakutan kepada manusia dengan banyaknya kematian disebabkan dia. Sebab tu saya katakan kita dalam bab ni jangan sampai kita lupa ni soal akidah kita. Jangan sampai kita lupa kepada Allah, dialah yang menghidupkan dan dialah yang mematikan. Penyakit ni bukan sesuatu yang mematikan penyakitnya ini hanya sebab je. Berapa ramai orang sakit tak mati. Yang mati dulu orang jaga orang sakit tu. Ada tak? Orang lain sakit, orang hak lain hak jaga. Yang mati dulu siapa? Yang jaga mati dulu daripada yang sakit. Pasal apa? Penyakit itu bukan penyebab, bukanlah yang mematikan. Yang menyebabkan seorang tu mati adalah malaikat maut cabut nyawa dia. Apabila Allah berkehendak dia mati, baru dia mati. Jadi orang yang sampai peringkat paniknya manusia yang tidak berakidah kepada Allah, akhirnya mereka takut kepada penyakit lebih daripada mereka takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagi orang yang kuat iman dia, yakin dengan nama-nama Allah, sifat-sifat Allah, dialah yang memberikan kemudaratan. Dialah yang memberikan sakit. Dialah yang memberikan kesembuhan. Dialah yang mematikan, dialah yang menghidupkan. Dia dalam soal ni dia akan kata apa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah bagiku, dialah sebaik-baik aku serahkan urusanku. "Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ini soal akidah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. <coughs> Kalau mantap akidah kita, apa pun yang berlaku, kita tak takut kepada kematian, tapi kita takut kepada Tuhan yang menciptakan kematian. Baik. <coughs> Cuma saya baca hari ini dia kata apa? Saintis masih lagi bingung. Kenapa penyakit corona ni tidak menyerang kanak-kanak? Tak tahu. Dia kata tak kanak-kanak tak kena. Yang kena orang-orang dewasa. Wallahu taala alam. Baik. <coughs> tidak ada yang selamat daripada sesuatu yang namanya kematian. Raja kah dia? Peniaga kah dia? Orang yang bilioner kah dia? Kanak-kanak orang yang bersalah, orang yang tak bersalah, tidak ada yang selamat daripada sebuah kema kematian. Eh? Malah bukanlah bermaksud orang yang baik pergi dulu, orang yang jahat tinggal kemudian. Dan pergi juga tidak sebaliknya. Tidak kata orang jahat dulu, orang kalau tidak tinggal orang baik-baik, orang mati, orang jahat mati dulu. Okey ya, eh? seronok gitu, kan? Kalau orang baik, orang baik dia mati dulu, kemudian tinggal orang jahat. Nah, ya you kita. Know, kita tinggal ni sudah aku ni tak mati lagi. Dia soal kematian ni tak kira. Orang lebih baik daripada kita pun dijemput lebih dulu daripada kita. Padahal usia dia lebih muda daripada kita. Malah kematian telah menjemput orang yang paling dikasihi oleh Allah subhanahu wa taala. Iaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Bagaimana keadaan para sahabat apabila menghadapi kematian? Yang ini bagaimana keadaan para sahabat apabila dia menghampiri kematian? Ibnu Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu Ibnu Umar radhiyallahu anhuma meriwayatkan Kana ra'su Umar fi hijri lamma tu'in. Waktu Umar kena tikam, aku letak kepala Umar di atas ribaanku. Siapa kata macam tu? Abdullah ibn Umar. Waktu Abdullah ibn, waktu Umar kena tikam, aku letak kepala Umar di atas ribaku. Faqala dha' ra'si bil ardh قال قال فظننت أن ذلك تبرما به فلم أفعل فقال ضع خدي بالأرض لا أم لك ويلي وويل أمي إن لم يغفر الله لي ابن عمر Akhir sekali dia kata letakkan pipiku ke bumi. Dia kata, "Waili wa waili ummi." Dia kata celakanya aku. Sekiranya Allah tidak mengampunkan dosa-dosaku. Padahal dia Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Takut dia menghadapi sebuah kema kematian. <tuh> Berkata Asy-Sya'bi rahimahullah apabila Umar ditikam datanglah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dia kata ya amiral mu'minin aslam tahina kafaran nas wa amirul mu'minin kamu dulu masuk Islam waktu orang lain kafir kamu berjihad bersama Rasulullah waktu orang lain tinggalkan Rasulullah dan sekarang ini kamu kamu terbunuh pula di, kamu dibunuh sebagai syahid dia puji Umar al-Khattab radhiyallahu anhu wa lam yakhtalif alayka ithnan wa tuwfiya rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa anka radin tidak orang ada orang berselisih dalam pemerintahan kamu ni dan kamu pula Rasulullah pula wafat dalam keadaan dia redha ke atas kamu. فقال له أعد علي مقالتك فأعاد عليه الومر كنت أولانس كالاجي أو ابن عباس بن أولانس فقال المغرور من غررتموه والله لو أن لي ما طلعت عليه الشمس أو غربت لافتديت به من هول المطلع على الله Orang yang tertipu adalah orang yang kena tipu. Demi Allah, kalau aku ada satu hari lagi terbit padaku matahari, nescaya aku akan berusaha untuk menyelamatkan diriku daripada kegerun kedahsyatan hari akhirat. Abu Darda radhiyallahu anhu, ni cerita para salaf menghadapi mati. Padahal dia orang hebat. Kita ni masalahnya amalan tak belah mana cuma berasa selamat yang tu masalah kita betul tak berasa okey lah kot ok insyaAllah lah okey. tapi kita tak pasti kita tak tahu sejauh mana amalan kita yang sudah ada tu diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala apabila Abu Darda nak meninggal apabila Abu Darda dia nak meninggal قال وهو يجود بنفسه إن الله عز وجل إذا قضى قضاء أحب أن يرضى به ثم قال ألا رجل يعمل لمثل مصرعي هذا ألا رجل يعمل لمثل ساعتي هذه ثم قضى رضي الله عنه. dalam keadaan dia sakit nak mati, dia berkata kepada dirinya dia kata kepada dirinya sesungguhnya Allah apabila menetapkan sesuatu dia suka ne, <coughs> untuk diradai ketetapannya karena dia reda dalam keadaan dia sakit begitu lalu dia kata tidakkah seorang lelaki beramal untuk menghadapi keadaan sepertiku ini tidakkah seorang lelaki beramal untuk menghadapi saat sepertiku ini kemudian akhirnya dia meninggal dunia mana mereka senantiasa berfikir apa yang selepas mati kita ni datangnya corona dok fikir corona nah kalau tidak corona datang pun maknanya Allah berkehendak pergi juga kita Nah, hak kita kata 3400 tadi kematian disebabkan corona, hak mati tidak sebab corona, ramai lagi daripada tu. Betul tak? Ramai lagi. Nah, walamma hadara Abu Hurairah radhiyallahu anhu al-maut. Apabila Abu Hurairah didatangi kematian, dia pun menangis. Menangis Abu Hurairah. Faqila lahu ma yubkika ya Abu Hurairah dikatakan kepada Abu Hurairah, "Kenapa kamu menangis?" Qala qillatu zadi wa bu'dul mafazah wa aqibatu wa aqabatu hubutuha al-jannatu aw an-nar. Dia kata apa? Apa sebab kamu menangis? Kata Abu Hurairah, sebab kurangnya bekalan. Jauhnya tempat nak pergi Dan aku tak pasti kesudahan tu Sama ada syurga ataupun neraka Padahal dia siapa? Dia Abu Hurai, Hurairah Abu Hurairah ni kita tak perlu kata Dia orang yang paling banyak riwayat hadis dia kan Orang dekat dengan Rasulullah dia Tapi dalam keadaan tu dia kata apa? Qillatuzat Dia amalan sikit kita kalau banding dengan Abu Hurairah lagi ya. Amalan sikit, bekalan sedikit dia kata. Nak berjalan jauh. Lepas tu tak tahu lagi. Kesudahannya syurga ataupun neraka. Allahu Akbar. Wa amma Ibrahimun nakha'i al-faqih al-ma'ruf rahimahullah. Ibrahim al-nakha'i. Seorang faqih yang terkenal. Apabila dia nak mati juga dia menangis. Orang tanya dia, "Mayu biki kaya Aba Imran? Kenapa kamu menangis?" Qala, "Ma li la abki wa anna antadhiru rus antadhiru rusul rabbi wa la adri yubashshiruni bi jannatin aw bi Kata Ibrahim An-Nakhai waktu dia sakit dia menangis. <coughs> Kata, "Kenapa kamu menangis?" Dia kata macam mana aku tak menangis sedang saat ini aku sedang menanti utusan Tuhanku. Aku tak tahu nanti dia nak bawa khabar gembira dengan syurga ataupun gembiranya dengan neraka. Ni orang-orang yang masya Allah kehidupan mereka sangat-sangat istimewa, tapi dalam keadaan begitu masih lagi mereka ni takut kepada sebuah kematian. Jadi sebab itu Senantiasalah bersedia Untuk menghadapi kematian ini Sehingga Nabi SAW Senantiasa ingatkan kita agar tulis wasiat Dalam riwayat Bukhari dan Muslim Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu <coughs> radhiyallahu anhuma anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma haqqum ri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylataini illa wa wasiyyatuhu maktubatun indah tidak wah, apa tu tidak benar ni bagi hak seorang muslim yang ada sesuatu yang dia nak wasiatkan dia tidur dua malam tidak harus baginya tidur dua malam Melainkan wasiat itu sudah tertulis Kalau dia ada satu wasiat Dia ada pesan Ini aku wasiatkan begini Tidak harus baginya berlalu dua malam Sehinggalah dia tulis wasiat Mempersiapkan diri dengan kematian Baik Itu dalam bab menghadapi kematian Dalam masa yang sama para ulama juga mengingatkan kita tentang bagaimana mempersiapkan diri menghadapi wabak. Dan para asatidah kita juga sudah banyak menyebutkan tentang mempersiapkan diri menghadapi wabak. Saya sebut dah tadi, sunnahnya kalau kita ni duduk dalam satu tempat yang ada wabak, kita tak keluar padanya. Dan kalau kita berada di luar daripada kawasan wabak, kita tidak pergi kepadanya. Itu yang pertama. Eh? Yang kedua, sebagaimana kita dah sebut tadi, keyakinan kita bahawa yang memberi sakit dan yang memberi sembuh ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Betul doktor kata berjangkit dengan cara tu bukan sakit dengan cara ni. Tetapi tidak berlakunya sesuatu sakit kepada seseorang hamba melainkan dengan izin dari Allah Subhanahu eh? wa taala. Kalau tidak habis semua orang duduk Cina tu hak berjuta-juta tu kena belaka tapi tak. Ada je yang selamat. Okey. Ada orang ke musafir. Sebulan dia pergi musafir ke Cina, balik sini lepas bulan baru kena. Ada juga. Jadi yang memberi sakit dan memberi sembuh ni adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu kita melindungi diri kita dengan macam-macam ha, lah dengan uh, doa kita terutamanya uh, kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan hasbunallahu wa ni'mal wakil yang kita dah sebut tadi dan kita juga sebut hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim <coughs> dan kita juga berdoa kepada Allah ne Allahumma inna na'udzubika minal uh, al-baras wal junun wal judham wa min sayyi'il asqam minta berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala dari penyakit kusta gila eh penyakit-penyakit yang berbahaya dan juga sayyi'il asqam penyakit-penyakit yang yang buruk minta berlindung dengan Allah daripada penyakit-penyakit ni -penyakit. -penyakit eh. jangan tinggal zikir pagi petang Allahumma afini fi badani Allahumma afini fi sam'i Allahumma afini fi basari La ilaha illa anta Minta berlindung dengan Allah subhanahu wa ta'ala Daripada penyakit-penyakit yang memberikan kemudaratan kepada kita Dan Kerana tidak ada yang boleh melindungi kita Melainkan Allah ampunya Wabak itu sendiri Kalau Allah berkehendak melindungi Dia lindungi Itu akidah kita Tidak berlaku satu mudarat Melainkan dengan Kehendak Allah subhanahu wa ta'ala kan dalam hadis Ibnu Abbas kata atau Ibnu Abbas Nabi sallallahu alaihi wasallam kata la Wa wa'lam annal ummah law ijta'amu law ijta'at ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka bi syai'in illa ma qad katabahu Allahu lak kalau orang nak bagi manfaat kepada kamu tak boleh bagi manfaat walaupun mereka berpakat melainkan apa yang Allah dah tulis untuk kamu begitulah juga sebaliknya tidak akan dapat memberi kemudaratan kepada sesuatu melainkan apa yang Allah dah tulis untuk kamu rafi'atil aqlam wa suhuf telah pun diangkatkan kalam-kalam eh, pena takdir dan telah pun kering kitab-kitab catatan amalan jadi sebab itu dalam menghadapi musibah sebegini sudah sampai waktunya kita meningkatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala tapi janganlah pula kita ni sampai putus asa dengan hidup. Siapa tak buat kerja apa dah aku ni tak adalah. Orang di Cina tu siapa putus asa dengan hidup. Orang Islam bila dia ada tawakal dia tak putus asa dengan hidup. Sampai ke satu tahap kita tengok dia dah duduk kat bangunan tak boleh keluar lipat-lipat duit tu. Kemudian baling duit memang dah putus asa dengan kehidupan. Tidak berharap daripada kehidupan melainkan Nah, no, tak ada apa makan pun tak berapa duit tak putus asa dengan dengan hidup orang Islam dia tidak putus asa la tai asu mir jangan putus asa daripada rahmat Allah jangan sekali-kali putus asa dari rahmat Allah anda orang tu kena sekalipun dia jangan putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala pasal apa pasal seburat besar-besar sakitnya Nabi Ayub alaihi salam ada ruang untuk sembuh. Dan kita katakan tadi daripada jumlah 99 ribu yang dijangkiti yang dah sembuh 50 ribu yang meninggal 3 ribu lebih 3 ribu setengah maknanya ada ruang untuk sembuh cuma manusia ni oleh kerana terlalu takut kepada kematian dia mula cerita siapa di Cina tu Allahu Akbar. mereka layan seperti binatang kerana apa kerana mereka terlalu takut kepada kematian kita sebagai orang mukmin kematian itu kita tahu pasti datang nak lari mana ya nak lari mana aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musayyadah di mana saja kamu berada kamu akan ditemui oleh kematian walaupun kamu bersembunyi dalam benteng yang begitu kukuh walaupun kamu bersembunyi dalam benteng yang begitu kukuh jadi pada saat-saat beginilah kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan amal ibadah dengan salat dengan zikir dengan bacaan al-Quran dengan doa dengan tawakal Dan di saat inilah kita memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kita semua. Baik. <coughs> Kiranya itulah yang dapat kita kongsi pada malam ini. Ambil sedikit waktu sebagai mengisi ruang ketiadaan Al-Fadhil Ustaz Abu Asma Yunus. Mudah-mudahan emergency yang beliau terpaksa tinggalkan kuliah kerananya Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan dan kelapangan kepada beliau dan insyaallah nanti pada pertemuan yang akan datang boleh sambunglah kelah dengan dia insyaallah. Saya ingat setakat itulah yang saya dapat kongsi pada malam ini. Apa yang baik dari Allah Subhanahu wa taala, apa yang tidak baik dari kelemahan saya. Mudah-mudahan Allah mentaufikkan kita. Ini penting untuk kita mendapat taufik dari Allah. Allah mentaufikkan kita untuk memperbaiki amal-amal kita dan mempersiapkan diri untuk menghadapi sebuah yang dinamakan kematian. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aku ulu qawli hadha wa astaghfirullahaladzim li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.